orang ke? Sekarang baru ada 15 orang dalam sesi ni. Okey, kita mulakan je lah, boleh? Saudari. Boleh, boleh. Okey, malam ni acara ngetes sastra kita dengan tajuk Pramudia Anantatur dan Bumi Manusia. Kita jemput saudari Sharifah Nur Syahidah dari beliau merupakan seorang pensyarah di Universiti Kebangsaan Malaysia untuk sama-sama bincangkan topik kita pada hari ini. Untuk makluman semua, kita akan adakan sesi perbincangan, maksudnya pembentangan daripada saudari Sharifah selama setengah jam, dan kemudian kita akan teruskan dengan sesi soal jawab lah. Kalau tak ada apa-apa lagi, saya rasa saudari boleh mulakan. Silakan. Okey. Pertamanya terima kasih kepada kawan-kawan dari Gerak Malaysia kerana mengundang saya untuk buat perkongsian lah tentang bumi manusia dan juga Pramudia Anantatur. Saya juga ambil kesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan, selamat berpuasa, selamat beribadah kepada kawan-kawan yang melakukannya. Juga semoga kita tetap menjaga diri ketika berhadapan dengan wabak yang bahaya ini. Jadi tanpa membuang masa, saya perkenalkan dahulu saya. Nama saya Sharifah Nur Syahidah. Saya pensyarah di Universiti Kebangsaan Malaysia dan sekarang sedang melanjutkan studi PhD di Universiti Sains Malaysia. Jadi sebelum saya berkongsi lebih lanjut tentang bumi manusia, saya akan ceritakan sedikit latar belakang PRAM. Kerana latar belakang PRAM itu sangat penting kerana memberi beliau pengalaman dan sebagainya yang akhirnya membawa kepada tulisan-tulisan PRAM bukan saja di bumi manusia tapi juga di Anak Semua Bangsa, Jejak Langkah, Rumah Kaca dan seterusnya. Jadi secara ringkasnya PRAM pernah dipenjara selama 3 zaman, iaitu yang pertama ketika zaman penjajahan, ketika beliau bersama-sama ikut memperjuangkan kemerdekaan. Kemudian yang kedua ketika Orde Lama. Kemudian yang ketiga ialah ketika Orde Baru, iaitu tempoh penjara yang cukup panjang, iaitu selama 14 tahun. Jadi 14 tahun ini terjadi ketika beliau ditangkap ataupun ditahan pada 13 Oktober 1965. Jadi beliau ditahan kerana penglibatan beliau dalam LEKRA, Lembaga Kebudayaan Rakyat Indonesia. Jadi LEKRA ini sebenarnya ramai yang menganggap LEKRA ini adalah bahagian rasmi kepada PKI ataupun Partai Komunis Indonesia. Sebenarnya LEKRA tidak pernah menjadi bahagian yang ofisial, mungkin sebagai kerjasama ataupun mungkin perkawanan, ia mungkin, tetapi tidak sesuatu yang rasmi ofisial. Jadi atas penglibatan PRAM di dalam LEKRA itu, walaupun LEKRA tidak ada kaitannya secara langsung dengan PKI, jadi Soeharto telah menahan dan menangkap PRAM, dibawa ke Nusa Kambangan, dari Nusa Kambangan dibawa pula ke Pulau Buru. Jadi disitulah bermula perjalanan PRAM juga sebagai seorang tapol. Tapol bermaksud tahanan politik. Dan di Pulau Buru ini dan juga di sebelum itu, PRAM dan juga tapol-tapol yang lain banyak melakukan kerja paksa. Misalnya buat kerja-kerja paksa di ladang, buat jalan raya, sawah dan sebagainya. Dan pada 3 bulan pertama, mereka diberikan bekalan makanan oleh pemerintah. Tapi setelah itu mereka harus mencari makanan sendiri, harus memproduksi makanan sendiri. Jadi keadaan memang sangat susah dan sangat sukar pada waktu itu. Okay. Dan ketika dalam kondisi seperti itu, mereka ditahan sebagai tahanan politik, kemudian harus buat kerja paksa dengan keadaan tanah yang masih tanah liar. Jadi tanah liar itu maksudnya tanah yang belum
diapa-apakan lagi. Jadi memang memerlukan keringat yang begitu banyak, tenaga yang begitu banyak. Jadi bagaimana tapol-tapol itu menjaga kewarasan mereka adalah dengan mendengar Pram bercerita. Kerana mereka tahu Pram ini mempunyai bakat menulis dan boleh bercerita. Nah, di sini juga satu bakat Pram yang cukup hebat kerana beliau boleh mengingat setiap detail ceritanya itu dengan begitu teliti. Kemudian ketika dia keluar daripada tahanan politik, daripada Pulau Buru itu, beliau boleh menulis semula. Jadi apa yang dicerita, dia hafal, kemudian dia boleh menulisnya semula dengan begitu teliti satu demi satu. Jadi itu sebenarnya satu kelebihan Pram yang mungkin tidak dimiliki oleh orang lain. Nah, ketika beliau keluar, kemudian beliau juga menerbitkan Bumi Manusia, dan terbitan Bumi Manusia ini adalah diterbit di bawah Hasta Mitra. Okey, jadi Hasta Mitra ini beliau bersama-sama dengan dua lagi rakan tapol yang lain, iaitu Hashim Rahman dan juga Yusuf Ishak. Jadi 1980 mereka terbitkan, dan pada waktu itu memang ada perampasan dan sebagainya oleh pemerintah, ataupun istilahnya bredel, buku-buku ditarik balik, toko-toko buku terpaksa menyerahkan buku itu kepada pemerintah dan sebagainya. Dan memang pada waktu itu hampir ratusan ribu berjaya dijual, kemudian dicetak ulang dan sebagainya. Dan pada tahun 1981 rasmi menjadi buku yang dilarang oleh pemerintah. Nah, kenapa dilarang itu nanti kita akan ceritakan kemudian bagaimana fenomenalnya buku Bumi Manusia ini. Okey. Dan pada 30 April 2006, lebih kurang seminggu lagi sebenarnya ulang tahun pemergian Pram, dan beliau meninggal dunia, dan beliau telah menghasilkan banyak karya, mungkin dalam 50 lebih karya, dan telah diterjemahkan pula dalam 30 lebih bahasa. Jadi ini suatu yang cukup luar biasa, dan harus diingat bahawa Pram pernah antara salah seorang sastrawan Indonesia yang pernah dinominasi dalam hadiah Nobel, tapi beliau menolak anugerah itu. Dan beliau juga pernah menerima satu anugerah sastra Magsaysay daripada Filipina, tetapi mendapat tentangan daripada grup-grup yang tidak bersetuju dengan Pram. Jadi grup-grup yang tidak bersetuju ini ada kedekatannya dengan Mani Kebu. Kemudian grup-grup ini juga dekat dengan sastrawan yang lain seperti Mokhtar Lubis, kemudian Taufik Ismail dan sebagainya. Kerana perbezaan politik di antara Pram dan juga kelompok yang tadi ni. Jadi kalau Pram ini, dia ni kiri, dia memang kiri, dia tidak pernah mengaku dia sebagai Marxis atau Lenin atau apa, tidak, tapi dia mengambil aliran kiri dan mengambil aliran realisme sosialisme. Jadi aliran realisme sosialisme ini adalah apabila kita menulis ataupun menghasilkan suatu karya berdasarkan kepada kejadian real yang berlaku di luar sana, dan kejadian real ini adalah apa yang dihadapi oleh rakyat tertindas, golongan bawahan, pekerja dan sebagainya. Jadi ini mungkin sedikit banyak tentang Pram. Dan salah satu lagi yang perlu kita ingat sebelum kita memahami karya Pram adalah nama Pram sebenarnya Pramoedya Ananda Mastor. Jadi Mastor ini nama bapaknya. Jadi Mas ini macam nama gelaran mereka yang ada kedudukan lah di Jawa. Jadi dia buang nama Mas ini hanya menjadi Pramoedya Ananda Tor. Jadi Pram, ataupun kita ringkas sebagai Pram. Okey, Bumi Manusia. Saya kurang pasti berapa ramai yang mungkin sudah membaca atau yang belum membaca.
buku Pram ni. Tapi saya kira kalau kawan-kawan sudah baca mungkin lebih menarik sebenarnya. Tapi kalau yang belum baca tidak apa, mungkin selepas ini boleh baca dan saya yakin kawan-kawan akan mempunyai perspektif yang lain pula selepas ini. Okey, secara ringkasnya Bumi Manusia adalah bahagian pertama daripada tetralogi Pulau Buruk. Okay, seperti saya sebut tadi, kita ada Bumi Manusia, kemudian Anak Semua Bangsa, Jejak Langka dan Rumah Kaca. Okay, dan ini mempunyai hampir 400 lebih halaman muka surat. Okay, jadi secara ringkas tentang Bumi Manusia ini menceritakan tentang Minke. Minke yang jatuh hati kepada analis. Jadi analis ini adalah anak gadis, anak kedua kepada pasangan Nyai Ontosoro dan juga Herman Melema. Anak pertama mereka bernama Robert Melema. Jadi Nyai Ontosoro ini adalah kalau kita sebut kata kasarnya sebagai gundik kepada Herman Melema. Ini sebenarnya menarik juga untuk kita lihat bagaimana dalam Bumi Manusia ini watak yang cukup dominan bukan saja Minke tapi juga Nyai Ontosoro. Jadi Nyai Ontosoro ini nama sebenarnya adalah Sanikem. Jadi Sanikem ni ketika umurnya dalam lebih kurang 13-14 tahun, dia dibawa oleh bapaknya untuk berkahwin dengan Herman. Kenapa? Sebab bapaknya menjual Sanikem ini untuk mendapatkan kedudukan ataupun naik pangkat di dalam perusahaan. Jadi agak tragis sebenarnya apabila ketika umur 13 tahun Sanikem dijual kepada seorang Belanda. Jadi ini adalah salah satu titik penting juga dalam Bumi Manusia. Bagaimana ketika umur yang begitu remaja, Sanikem dijual kepada seorang Belanda semata-mata bapaknya mahu naik pangkat. Jadi ini cukup tragis dan membawa kepada alur cerita yang seterusnya. Bagaimana lahirnya analis, kemudian bagaimana Minke, seorang pribumi. Jadi Minke ini dia ni belajar di HBS. Jadi HBS ni adalah sekolah untuk golongan elit daripada Belanda dan sebagainya, juga elit daripada Jawa, Priai dan sebagainya. Jadi Minke ini anak bupati, jadi dia mempunyai kesempatan untuk belajar di HBS, sekolah elit dan belajar Belanda dan sebagainya. Dan Minke ini orangnya cukup mengagumi kemajuan Belanda kerana perkembangan teknologi yang cukup pesat dan sebagainya pada waktu itu. Jadi beliau cukup bangga dengan Belanda pada waktu itu. Jadi ketika beliau berjumpa dengan Nyai Ontosoro, itu satu turning point bagi Minke sebenarnya, kerana dia tidak menyangka bagaimana Nyai Ontosoro yang dihina ataupun mendapat prejudis daripada masyarakat tempat kerana statusnya sebagai nyai ataupun sebagai gundik, itu boleh berbahasa Belanda juga, boleh menguruskan perusahaan yang cukup besar, begitu mandiri dan sebagainya. Dan ketika itu biar pada masa sama Minke juga jatuh hati kepada analis tadi. Jadi di sini juga satu cerita lain bagaimana Minke jatuh hati kepada analis, dan percintaan mereka ini mendapat tentangan yang cukup hebat daripada masyarakat setempat. Kenapa? Sebab satu, Minke adalah seorang pribumi, jadi analis pula adalah seorang Indo. Jadi perlu difahami juga bahawa Indo ini adalah gelaran yang diberikan kepada seorang yang menganggap seseorang hasil daripada perkahwinan pribumi dengan Belanda. Jadi lahirnya gelaran Indo itu khusus untuk merujuk kepada mereka yang lahir daripada perkahwinan campur tadi. Tapi analis ketika dia berjumpa dengan Minke, kemudian dia melihat ibunya sendiri, analis tidak mahu menganggap dirinya sebagai Indo tetapi sebagai pribumi juga. Ini berlainan dengan abangnya Robert Melema yang mahu dianggap sebagai orang Belanda kerana mereka bahawa Belanda itu cukup maju.
cukup progres dan mempunyai status kedudukan yang cukup tinggi kalau dibandingkan dengan pribumi. Jadi kalau kita tengok memang ada satu perbezaan kelas di sini, taraf dan sebagainya. Apabila Belanda itu dianggap cukup maju, cukup ke depan dan kelas pertama, tapi pribumi itu tidak. Itu pribumi itu di bawah dan sebagainya. Jadi hubungan mereka mendapat tentangan. Kemudian Mingke juga sebagai anak bupati juga dimarah ataupun mendapat teguran daripada bapaknya sendiri kerana bapaknya seorang bupati. Jadi bapaknya merasa malu kerana anaknya tinggal di rumahnya itu di Wonokromo. Kemudian sekolahnya juga mengeluarkan Mingke kerana menganggap hubungan Mingke dan analis sebagai sesuatu yang tidak bermoral dan sebagainya, dan akhirnya dibuktikan oleh Mingke dengan perkahwinan secara agama pada waktu itu, tapi masih juga mendapat tentangan daripada pengadilan Belanda. Jadi pada waktu itu anak daripada perkahwinan pertama, Herman Melema, itu datang daripada Belanda untuk menuntut haknya. Dia menuntut hak daripada perusahaan yang sudah diusahakan oleh Nyai, bukannya Herman itu, kemudian menuntut kekayaan, aset dan sebagainya. Jadi kerana analis ini dianggap sebagai anak yang hasil daripada perhubungan yang tidak sah di sisi undang-undang Belanda, jadi beliau terpaksa dibawa ke Belanda kerana dianggap sebagai di bawah jagaan kepada keluarga Herman Melema tadi. Jadi Herman Melema ini sudah meninggal dunia. Dia meninggal dunia kerana diracun ketika dia di rumah brodil ataupun rumah prostitusi pada waktu itu. Jadi meninggal dunia, kemudian anak datang mengambil mengambil tuntutan harta, kekayaan dan sebagainya. Jadi berlaku krisis di situ apabila pengadilan Belanda mengambil tempat untuk menentukan siapa yang boleh mengambil harta itu, kemudian di mana kedudukan analis, di mana kedudukan Nyai dan juga di mana kedudukan Mingke. Jadi di situ kita boleh lihat bagaimana pengadilan Belanda pada waktu itu memang cukup berkuasa kerana dia boleh menentukan siapa yang mendapat apa, siapa yang tidak mendapat apa. Dan akhirnya analis memang terpaksa akur dengan keputusan Belanda dan dia terpaksa dibawa pulang ke Belanda untuk bersama-sama dengan keluarga di sebelah ayahnya itu. Jadi itu cukup tragis sebenarnya. Selain daripada, saya tidak mau cerita tentang lebih detail tentang sinopsis ataupun jalan cerita. Mungkin nanti kawan-kawan lebih boleh baca, lebih dapat rasa dia punya momentum dia. Tapi saya suka untuk ingatkan di sini bagaimana Bumi Manusia ini bukan cerita cinta semata-mata di antara Mingke dan analis. Ada sesuatu yang lebih besar ataupun pesan-pesan yang terselubung di dalam Bumi Manusia ini sendiri, yang mana tidak boleh kita hentikan setakat Bumi Manusia, tapi juga kita harus baca di buku-buku yang lain. Misalnya tadi saya sebut Anak Semua Bangsa, Jejak Langkah dan juga yang terakhir Rumah Kaca. Baik, perlu juga kita ingat bagaimana Bumi Manusia ini juga ada watak-watak yang cukup signifikan. Robert Suhoff, kemudian Robert Melema, Panji Darman, John Marais, Darsam, Como, Dr. Martinek, Jufro, Magda Peter dan sebagainya. Jadi watak-watak ini juga cukup signifikan dan beri latar kepada cerita macam dua watak yang dominan ini tidak sendirian, tapi masih kita satu gambaran tentang apa sebenarnya yang cuba dibawa ataupun disampaikan oleh Pram. Pertama, Mingke. Seperti yang saya sebut tadi, bagaimana Mingke ini mengagumi Belanda kerana teknologi, perkembangan dan sebagainya. Tetapi dia akhirnya sedar bahawa penindasan kolonial, penindasan Belanda itu cukup kejam, kemudian cukup tragis, bahawa dia tidak boleh
mengagumi Belanda dengan sewenang-wenangnya, dengan sepenuhnya. Dengan sepenuhnya kerana pengalaman yang dilalui lewat bagaimana hubungannya dengan analis itu ditentang oleh pengadilan Belanda, dan juga bagaimana Nyai Ontosoro itu mendapat penghinaan, dijual dan sebagainya. Itu memberi satu pengidaran atau membagi satu kesedaran bagi Minke bahwa penjelasan itu memang ada di luar sana, dan dia tidak boleh mengambil suatu. Saudari Sharifah termute ke? Tak dengar. Hello. Okey, sudah. Okey, saya berita mana? 16. Hello. Hello. Okey, dengar. Okey, saya berhenti dekat mana tadi ya? Okey, saya ulang tadi tentang Minke tadi. Okey, bagaimana beliau seorang yang innocent, yang baru belajar, yang begitu mengagumi kemajuan Belanda kerana teknologinya dan sebagainya, akhirnya sedar bahawa ada penindasan yang terjadi di luar sana. Okey, dan penindasan ini dia sedari lewat lewat pengalaman daripada pengalamannya Ontosoro yang dijual dan dihina dengan cukup tragis, dan juga pengalaman sendiri apabila hubungannya dengan analis itu ditentang oleh orang ramai, oleh Belanda dan sebagainya. Okay. Dan siapa Minke sebenarnya? Minke, kalau kita tengok sebenarnya nama Minke itu adalah sebenarnya satu konotasi yang bermaksud monkey ataupun monyet. Jadi monyet, kenapa waktu itu beliau berada di sekolah, kemudian seorang pelajar perempuan telah mencubit tangannya, dan akhirnya Minke ataupun Tirto sebenarnya pada waktu itu terkejut, kemudian gurunya telah memarahinya dan menggelar beliau sebagai monkey ataupun Minke, monyet. Jadi ini gelaran yang kekal pada Minke sehinggalah pada bila-bila. Tetapi nama sebenar Minke adalah Tirto Ardi. Jadi Tirto Ardi ini sebenarnya adalah sosok yang cukup dihormati di Indonesia. Tirto ini sebenarnya adalah boleh dianggap sebagai bapa pers nasional ataupun seorang jurnalis pertama di Indonesia. Jadi Tirto ini menghasilkan satu koran ataupun surat kabar yang bernama Medan Priai, dan juga Tirto juga telah menubuhkan satu organisasi yang bernama Sarekat Priai. Jadi sosok Tirto ini digunakan oleh Pram untuk menulis watak Minke ini. Jadi kalau kita baca dalam Bumi Manusia, memang perwatakan Minke ini sama seperti Tirto apabila beliau menulis, kemudian menulis surat, laporan, roman, kemudian artikel di surat kabar, kemudian berorganisasi dan sebagainya. Jadi ini adalah lambang kepada Tirto sebenarnya. Minke adalah lambang kepada Tirto. Okey. Itu tadi Minke. Kemudian yang kedua adalah Nyai Ontosoro. Jadi saya ceritakan tadi tentang pengalaman Nyai Ontosoro ataupun Sanikem yang cukup tragis.
Dan kalau kita lihat dalam bumi manusia sebenarnya banyak kata-kata bijak ataupun kata-kata mutiara yang macam contohnya aku mencintaimu kerana kau menulis, ataupun berterima kasihlah pada segala kehidupan, ataupun kita telah melawan dengan sebaik-baiknya, sehormat-hormatnya. Itu banyak datang daripada watak Nyai tadi. Kenapa? Ini menurut pandangan pribadi saya, kerana Nyai ini mungkin adalah personifikasi Pram terhadap pengalaman dan penderitaannya itu di Pulau Buru. Jadi bagaimana penderitaan Pram di Pulau Buru, dipukul, dipaksa buat kerja paksa sebagainya, mengilhamkan Pram untuk menulis Nyai Ontosoro, watak Nyai Ontosoro yang dihina, diperlakukan, ditindas oleh Belanda. Dan mungkin itu pertama, personifikasi Pram terhadap dirinya sendiri. Kemudian yang kedua adalah tentang simbolik Indonesia sendiri. Bagaimana Nyai Ontosoro dibayangkan sebagai Indonesia yang dijajah oleh Belanda, kolonial dan sebagainya, dan bagaimana Indonesia harus belajar daripada Belanda tetapi perlu juga melawan. Seperti watak Nyai itu sendiri, yang pada mulanya seorang gundik dijual, kemudian dia diajar oleh Herman Melema bahasa Belanda, bahasa dan tentang berdagang dan sebagainya. Tetapi masih tidak mengubah status Nyai Ontosoro, masih mendapat prejudis daripada orang lain dan sebagainya. Jadi bagi pandangan saya, mungkin Nyai Ontosoro itu mungkin personifikasi Pram terhadap pengalaman dirinya sendiri di Pulau Buru. Kemudian simbolik kepada Indonesia itu sendiri, bagaimana ditindas, dijajah oleh kolonial Belanda. Dan lebih penting lagi kalau kita tengok bagaimana di antara watak Menkeu dan Nyai ini tentang perlawanan pribumi menentang Belanda lewat di pengadilan, lewat di koran dan sebagainya. Okey. Dan kalau kita boleh lihat dua watak ini juga dan juga watak-watak lain juga memberi satu mesej yang signifikan, bagaimana kolonialisme telah meninggalkan warisan yang cukup besar kepada Indonesia. Tapi warisan ini ada juga yang baik, tapi ada juga yang tidak baik, dan itu yang dikritik oleh Pram secara lantang, secara habis-habisan, iaitu warisan korupsi, masalah undang-undang yang tidak adil, kemudian rasisme. Jadi itu satu poin yang dibawa oleh Pram dalam Bumi Manusia. Kemudian yang kedua adalah bagaimana Pram mengkritik sekatan-sekatan yang menghalang kebebasan manusia. Jadi itu dua poin yang cukup jelas sebenarnya dalam Bumi Manusia. Okey, dan di samping itu ada beberapa perkara yang boleh kita lihat juga. Bagaimana saya melihat Pram sebenarnya lewat bukunya Bumi Manusia dan buku-buku lain sebenarnya bukan fiksi, bukan fiction, tetapi semi fiksi ataupun fiksi, tetapi di belakangnya itu adalah latar belakang sejarah yang memang terjadi. Jadi berlakunya semi fiksi di sini apabila tulisan Bumi Manusia dan sebagainya itu berlatar belakangkan 1890 hingga 1920-an. Ketika penjajahan memang jelas terjadi di negara itu, dan pada masa sama ada latar belakang yang lain, yaitu Eropah sebagai masa pencerahan. Apabila orang-orang pada waktu itu melihat ilmu pengetahuan cukup tersebar dengan luas, kemudian adanya zaman ataupun elemen-elemen rasionalisme, kebebasan berfikir, tentang kebebasan akal berfikir dan sebagainya. Tetapi malangnya ada satu hal juga yang disebut, bagaimana Eropah sebagai masa pencerahan juga telah memunculkan Eurocentris. Apabila
penindasan Barat terhadap Timur itu begitu kukuh lewat Belanda terhadap Hindia Belanda ataupun yang kita kenali sekarang sebagai Indonesia. Jadi walaupun Eropah itu cukup maju, kemudian Belanda itu cukup maju, dianggap sebagai progres dan sebagainya, tetapi mereka juga menjajah. Mereka juga telah memandang negara-negara timur sebagai kelas kedua dan sebagainya. Jadi di situ ada satu sisi lain yang mungkin kawan-kawan yang boleh lihat juga bagaimana bumi manusia itu mempunyai banyak penceritaan yang cukup menarik tetapi kompleks. Jadi kalau pandangan saya Pram itu cukup kompleks, tapi kompleksnya bukan kompleks yang tidak baik, tapi kompleks apabila pemikirannya itu cukup jauh ke depan. Oke. Dan seterusnya bagaimana karakter perempuan juga cukup dominan di dalam buku Bumi Manusia ini. Dominan kenapa? Sebab kalau kita tengok watak-watak seperti Bonda Minke, ibu kepada Minke, kemudian watak Nyai Ontosoro, kemudian kita ada watak Jufro Magda Peter, Sarah dan Miriam. Itu watak-watak yang memberikan pengajaran kepada Minke bagaimana dia melihat satu dunia yang baru. Dan di sinilah mesej yang lain daripada buku Bumi Manusia, bagaimana emansipasi perempuan itu sangat penting, feminisme itu sangat penting, bagaimana adanya kritik terhadap budaya patriarki yang sangat kukuh di dalam budaya Jawa, yang coba dikritik oleh Pram lewat watak-watak itu tadi. Dan ini tidak hanya terhenti di buku Bumi Manusia, tapi juga di buku-buku yang lain. Misalnya kita ada Gadis Pantai, kemudian Panggil Aku Kartini Saja, Perawan Remaja dalam Cengkraman Militer, kemudian Si Manis Bergigi Emas, Mida, Larasati dan sebagainya. Jadi itu menunjukkan bagaimana feminisme juga coba ditonjolkan oleh Pram lewat Bumi Manusia. Nah, ada satu lagi watak yang tidak banyak di dalam Bumi Manusia, tetapi memberikan clue ataupun memberikan gambaran tentang elemen feminisme, emansipasi perempuan di dalam Bumi Manusia itu adalah watak Kartini. Watak Kartini yang dibawa dalam Bumi Manusia sebagai watak gadis Jepara. Di gadis Jepara ini menghantar surat dalam novel ini dan juga novel-novel lain. Jadi ini memberi satu gambaran bagaimana watak feminisme itu juga dibawa oleh Pram lewat buku-bukunya. Bagaimana Pram mahu melihat anti kolonialisme itu juga seharusnya diiringkan dengan feminisme, emansipasi perempuan dan sebagainya. Oke, jadi itu antara poin-poin yang saya kira cukup penting di dalam Bumi Manusia. Oke, tetapi macam saya sebut tadi, kita tidak boleh berhenti setakat di Bumi Manusia kerana Bumi Manusia memang cukup fenomenal, tetapi dia harus dibaca berurutan dengan buku-buku yang lain. Jadi baru kita boleh faham tentang alur pemikiran Minke dan juga watak-watak lain dan juga penulisnya sendiri iaitu Pram. Tapi kalau kita mahu memahami Pram juga memang memerlukan pembacaan yang lebih lagi, tidak boleh berhenti takat tetralogi Pulau Buru, tetapi juga di novel-novel yang lain. Mungkin kita boleh ambil yang paling mudah, Cerita dari Jakarta, itu juga satu novel yang boleh kita mula baca selain daripada Bumi Manusia kalau kita anggap Bumi Manusia cukup berat. Okey. Macam saya sebut tadi, kepentingan Bumi Manusia adalah tentang mesej bagaimana kita harus menimbang dan berdialektika dalam setiap apa yang terjadi di sekeliling kita. Jadi kalau kita tengok apa saja yang terjadi yang dialami oleh Minke, itu memerlukan Minke untuk saling menimbang, menilai dan berdialektika dan tidak boleh mengambil keputusan dengan cepat. Dia harus berfikir untuk sesuatu yang lebih jauh dan sebagainya. Dan Minke itu dia membangun, macam saya sebut tadi, dia bermula dengan seorang cukup polos. Beliau digambarkan sebagai orang yang baru berumur 17 tahun, 17 hingga 18 tahun,
baru sekolah menengah dan sebagainya. Jadi bagaimana dia membangun itu bukan sendiri saja, tapi Minke itu membangun lewat pengalamannya dan juga daripada orang sekeliling. Saya boleh katakan bagaimana Nyai itu guru perjuangan, Nyai Ontosoro guru perjuangan kerana mengajar secara tak langsung untuk berjuang menentang Belanda. Kemudian kita ada Bonda Minke mengajar tentang jati diri, bagaimana jati diri seorang pribumi itu sangat penting. Kerana Minke pada mulanya memang sangat malu untuk mengaku dirinya sebagai pribumi, sangat malu untuk menggunakan bahasa Melayu ketika menulis di koran, surat kabar dan sebagainya. Jadi Bonda Minke mengajar Minke untuk mengenal jati diri dan sebagainya. Kemudian John Marais tentang guru keindahan. Jadi John Marais ini adalah seorang pelukis. Jadi John Marais mengajar Minke tentang keindahan, tentang cinta dan sebagainya. Dan kita ada Koma guru penulisan yang mengajar Minke untuk menulis dalam bahasa Melayu dan sebagainya sebagai bahasa yang dekat dengan masyarakat setempat pada waktu itu. Sekejap minum air. Okey, jadi seperti saya sebut tadi, bagaimana permulaan bumi manusia dan seterusnya. Kita ada bumi manusia, Jak, Langkah, Anak Semua Bangsa, Rumah Kaca dan sebagainya. Bagi saya, secara peribadi saya melihat ada 3 Minke di sini. Jadi Minke yang pertama adalah Minke yang sedang diceritakan. Kemudian Minke yang kedua, watak narator yang bercerita. Kemudian Minke yang ketiga adalah Minke yang melihat kedua-dua watak itu tadi. Jadi macam saya sebut tadi, bagaimana mesej terpenting daripada bumi manusia ini juga adalah tentang pertimbangan, menimbang, berdialektika, menilai dan sebagainya. Itu sebenarnya kita akan jumpa ketika kita membaca buku-buku yang lain dan disimpulkan di dalam Rumah Kaca. Jadi kenapa buku terakhir dinamakan Rumah Kaca itu mungkin ada pandangan ataupun perspektif yang berbeza. Tapi pandangan saya Rumah Kaca itu dinamakan Rumah Kaca kerana kaca itu adalah macam cermin. Kita melihat cermin, melihat diri kita sendiri dan juga cerminan kepada realiti sosial, cerminan kepada apa yang terjadi lewat watak pengemanan seorang polis yang mengiring Minke di buku yang terakhir itu. Jadi bagi saya ada 3 Minke di sini. Tapi satu poin penting yang mungkin juga cuba dibawa oleh Pram lewat bukunya adalah kita ini Minke yang mana satu. Jadi macam saya sebut tadi, Minke ada 3, mungkin ada 3 pada pandangan peribadi saya. Kita ada Minke sebagai yang watak yang sedang diceritakan, Minke sebagai narator yang bercerita, kemudian Minke sebagai orang yang menilai kedua-dua Minke tadi. Jadi kita ini Minke yang mana satu. Itu mungkin pada pandangan saya salah satu message ataupun pesan yang cuba dibawa oleh Pram lewat buku-bukunya seperti buku Bumi Manusia. Okey. Kemudian satu lagi yang boleh kita lihat bagaimana bangsa kita manusia ini miskin dokumentasi. Maksud saya di sini bagaimana kita ini sangat kurang menulis dan sebagainya. Kerana Pram memang suka menulis. Jadi apabila dia cuba untuk membawa watak Minke sebagai orang yang cukup menulis, rajin menulis, pintar menulis, itu juga satu pesan supaya kita saling menulis melalui catatan atau arsip, surat dan sebagainya. Kerana itu adalah sejarah, bahagian daripada sejarah. Jadi banyak kata-kata Pram macam menulis adalah kerja keabadian. Kalau kita tidak menulis, kita akan hilang dari sejarah. Itu cukup menunjukkan bagaimana kepentingan menulis itu sangat penting dan telah ditonjolkan lewat buku Bumi Manusia. Okey, terlepas daripada semua tu cerita tentang Minke, Nyai Ontosoro, feminisme, emansipasi perempuan
kolonialisme Tiga Minke itu tadi, sebenarnya ada satu perkara yang lebih besar yang dibawa oleh Pram lewat buku Bumi Manusia, yaitu tentang istilah Indonesia itu sendiri. Jadi kalau kita lihat dalam buku Bumi Manusia dan buku-buku yang lain, Singgala Rumah Kaca, istilah Indonesia itu memang tidak ada. Tidak satu langsung pun tidak disebut oleh Pram dalam bukunya. Jadi kenapa? Kenapa Indonesia itu tidak ada dalam buku Bumi Manusia? Mungkin pada pandangan saya, pertama, Pram tidak menyukai istilah Indonesia, kerana istilah Indonesia bagi beliau mungkin adalah kata impor yang datang daripada orang asing. Kemudian itu yang pertama. Yang kedua, pada pandangan saya juga, dan ini mungkin kita boleh bincangkan juga, ataupun kawan-kawan juga boleh baca buku-buku yang lain yang juga membahas tentang ni. Bagaimana Indonesia itu adalah perkataan yang baru saja muncul. Jadi Indonesia itu adalah sebuah proses perkembangan yang ditonjolkan oleh Pram lewat Minke tadi. Bagaimana Pram itu seorang yang polos, kemudian dia berkembang, maju dan sebagainya. Itu adalah Indonesia sebenarnya. Jadi Minke itu boleh disebut sebagai pemula. Jadi kalau kita tengok dalam satu novel Pram yang lain tentang Tirto juga yang berjudul Sang Pemula, itu juga menunjukkan bagaimana Pram cuba ingin memberi message dengan tidak adanya istilah Indonesia itu. Kenapa? Sebab Indonesia itu muncul melalui pertarungan yang dilakukan oleh rakyat-rakyat kecil dan bukannya elit-elit. Jadi Indonesia itu hadir kerana proses yang dilakukan oleh orang-orang kecil ini. Dan ketika itulah barulah ada Indonesia. Kerana proses berorganisasi itulah yang menunjukkan Indonesia itu yang sebenarnya. Tapi Pram sendiri dalam bukunya itu tadi memang tidak menyebut istilah Indonesia, dan Pram lebih suka menggunakan istilah Nusantara ataupun Dipantara. Jadi itu satu poin penting juga yang sebenarnya ramai yang tidak menyedari tentang kata Indonesia yang langsung tidak disebut dalam buku-buku Pram. Jadi kawan-kawan juga boleh merujuk kepada buku Indonesia Tidak Hadir di Bumi Manusia yang ditulis oleh Max Lane, juga menceritakan lebih detail tentang pergulatan dan juga tentang perdebatan Indonesia yang tidak hadir di Bumi Manusia itu sendiri. Okay. Saya fikir ini mungkin yang boleh saya simpulkan juga bagaimana buku ini bagi saya pada pandangan pribadi saya cukup memberi kesan yang mendalam. Bagaimana pendasan itu wujud, bagaimana orang-orang kecil itu ditindas dengan cukup hebat, dan bagaimana kita harus melawan dengan sebaik-baiknya. Jadi kalau kita tengok kata terakhir ataupun petikan terakhir daripada Bumi Manusia itu menulis kalimat daripada Nyai Ontosoro, iaitu kita telah melawan dengan sebaik-baiknya, dengan sehormat-hormatnya. Jadi dalam buku itu memang analis dihantar pulang ke Belanda. Kita boleh anggap Nyai Ontosoro dan Minke kalah kerana terpaksa membiarkan, bukan terpaksa membiarkan, mereka sudah berjuang sebenarnya, tapi analis terpaksa dibawa pergi kerana kuasa hukum atau kuasa undang-undang yang tidak adil. Tetapi mereka sebenarnya telah melawan dengan sebaik-baiknya dan sehormat-hormatnya. Jadi mungkin Pram cuba untuk memberi pesan bahawa yang manakah yang lebih baik, sama ada kita melawan dengan sebaik-baiknya, dengan sehormat-hormatnya, atau kalah, ataupun kita tidak melawan dan kita kalah. Jadi memang yang sebaiknya itu kita melawan dengan sepenuh daya yang kita ada, walaupun kita tidak tahu sama ada menang atau kalah, tapi kita telah berjuang. Kita telah menunjukkan bahawa bangsa yang ditindas itu punya maruah, dan walaupun kalah tapi telah berjuang, telah berani berjuang dengan sehebat-hebatnya. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya juga ingin kongsi sedikit bagaimana
filem Bumi Manusia juga telah dirilis tahun lalu yang diarahkan oleh Hanung Bramantyo, yang dilakonkan oleh beberapa watak seperti Iqbal Ramadan yang terkenal dengan filem Dilan dan sebagainya. Jadi filem, buku dan teater adalah naskah-naskah yang berbeza, yang tidak sama. Tapi bagi saya penting untuk menghormati pesan penulis karya asli itu sendiri tentang penindasan, tentang penjajahan itu dan sebagainya ya. Sebab kalau saya secara pribadi menonton filem Bumi Manusia itu, saya tidak merasa apa yang saya rasakan seperti saya baca buku Bumi Manusia, tapi filem itu mungkin lebih banyak cerita tentang hubungan cinta. Sedangkan mesej asli ataupun mesej terpenting adalah tentang penindasan, tentang bagaimana pribumi, rakyat tertindas itu dilecehkan, ditindas, dianggap sebagai kelas kedua dan sebagainya. Itu tidak muncul di dalam Bumi Manusia, filem Bumi Manusia. Jadi saya rasa itu juga satu hal yang boleh dikongsi di sini. Dan perlu diingat juga bagaimana Pram sendiri pernah menolak Hanung untuk mengarahkan filem. Jadi Hanung dulu beberapa tahun ketika Pram masih hidup pernah datang berjumpa dengan Pram untuk mengarahkan filem, tapi Pram menolak Hanung dan mengatakan bahwa dia tidak mahu memfilmkan Bumi Manusia pada waktu itu. Bahkan bukan saja Hanung, Oliver Stone yang terkenal dengan filem JFK, The 4th of July dan sebagainya juga pernah menawarkan untuk mengarah filem Bumi Manusia, tetapi ditolak dengan tegas oleh Pram. Kenapa? Bagi saya secara pribadi mungkin kerana Pram tidak mahu mesej terpenting dalam buku Bumi Manusia itu hilang lewat filem. Filem cuma 2-3 jam, tapi buku Bumi Manusia itu beratus-ratus halaman dan mungkin akan mempunyai tafsiran yang berbeza. Saya juga kemarin juga kesempatan untuk menonton teater Bunga Penutup Abad yang dilakukan oleh Reza Rahadian dan beberapa orang lain kebetulan. Jadi filem ini juga cukup bagus, teater ini juga cukup bagus kerana dia menghadirkan rasa yang sama seperti mana saya membaca buku Bumi Manusia itu sendiri. Kenapa? Sebab memang susah untuk saya gambarkan atau susah untuk saya kongsikan sini, tapi memang rasa karakter itu ditindas, rasa penindasan itu memang ada. Jadi itu memang jelas di dalam teater itu. Dan Bunga Penutup Abad. Bunga Penutup Abad sebenarnya diambil daripada lukisan analis itu sendiri yang dilukis oleh John Marais, yang dinamakan lukisan itu Bunga Penutup Abad. Jadi mungkin saya pikir cukup di sini. Mungkin kawan-kawan boleh berkongsi, boleh bertanya antara